Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, apa khabar anak-anak? Okay, untuk hari ini uh, kita masih lagi dalam tajuk uh, 6 iaitu seni kerah batik eh. Uh, sebelum ni uh, cikgu dah uh, bagi modul untuk uh, awak semua siapkan. Jadi untuk hari ini cikgu buat sedikit penerangan ringkas lah. Okay, eh uh, cikgu minta semua bersedia dengan uh, buku teks masing-masing. Okey, pertama sekali uh, kita tengok uh, standard kandungan. Okey, yang pertama uh, pemahaman terhadap prinsip seni batik. Maksudnya awak akan memahami tentang uh, apa ni prinsip dalam seni batik uh, yang kita pelajarilah. Okey, yang kedua Eksplorasi dan aplikasi proses seni batik Bagi pengukuhan pemahaman terhadap prinsip asas seni batik Yang ni lebih kepada aktiviti praktikal uh, Untuk masa sekarang ni mungkin kita tak Dapat uh, laksanakan lah Cuma kita akan cari inisiatif macam mana uh, Awak boleh tonton video ke Ataupun ada Cara lain lah nanti cikgu akan maklum balik okay, Yang ketiga Penzahiran idea dan konsep melalui Pelbagai sumber dan teknologi dalam Penjanaan tugas Sama juga yang aktiviti tadi lah Maksudnya awak akan uh, apa ni buat satu idea daripada awak lah motif ke uh, dari segi corak kombinasi corak ke okey yang keempat penghayatan terhadap hasil produk seni batik dengan menggunakan bahasa seni visual dan pemikiran seni visual okey yang ni lebih kepada uh, sesi kritik okey maksudnya awak memperjelaskanlah kalau hasilkan uh, motif batik tu kenapa uh, apa ni fungsi dia apa itu uh, empat standard kandungan untuk uh, tajuk inilah. Okey, seterusnya kita masuk kepada uh, persepsi seni ya? ni yang uh, pertama tadi lah awak memahami eh. Okey, yang pertama dia punya standard pembelajaran uh, murid boleh menjelaskan prinsip asas seni batik. Yang kedua mencerakinkan jenis seni batik. Yang ketiga mengenal pasti alatan dan bahan seni batik. Yang keempat, mengkategorikan motif seni batik. Dan last sekali, menerangkan proses seni batik. Okey, ada lima kat situ eh. Awak akan uh, fahamlah untuk hari ni. Okey, seterusnya kita masuk pengenalan batik. Yang pertama, uh, mu, pelajar perlu tahu uh, apa itu definisi ataupun maksud batik. Secara ringkasnya, batik adalah proses melilin dan mewarnakan kain putih. Uh, ada satu istilah uh, perkataan batik tu sendiri uh, berasal dari perkataan titik. Sebab masa mencanting kita bermula dengan titik. Maksudnya proses titik-titik last sekali dia uh, ter terciptalah nama batik. Itu kalau ikut yang Indonesia punya uh, definisilah. Okey. Yang kedua, kraft batik menggunakan gabungan bahasa seni visual seperti irama pergerakan, kepelbagaian, penegasan, harmoni, keseimbangan dan warna yang menarik. Yang ni cikgu akan terangkan lepas ni eh. Secara terperinci lah. kita tengok contoh dalam buku teks. Okey yang ketiga, kesempurnaan seni batik dapat dilihat pada ketepatan cantuman garisan lilin dan ketelitian dalam sapuan warna. Okey, seterusnya. Okey, ini yang saya cikgu katakan tadi. Uh, penggunaan uh, bahasa seni visual. Eh. Kita guna unsur seni uh, unsur seni dan juga prinsip rekaan. Okey, kalau kita tengok contoh yang pertama. Rujuk pada buku teks masing-masing. Eh. Okey, yang pertama tu, yang ke atas tu prinsip kepelbagaian. Okey, apa penerangan dia? Kepelbagaian warna menghasilkan corak batik pelangi yang menarik. Kita tahu uh, co co apa ni, batik pelangi ni uh, dia menggunakan warna yang pelbagai lah gabungan warna-warna yang menarik. Jadi kat situ uh, mengaplikasikan prinsip kepelbagaian. Okey, penggunaan warna yang kontra menimbulkan lagi keindahan batik. Bila guna warna yang pelbagai dia akan menimbulkan kontra bila kita gunakan warna dari kumpul uh, apa ni warna dari kumpulan yang berlainan. Contoh warna sejuk kita gabungkan dengan warna panas. Kat situ kita apply lagi uh, prinsip kontra. Okey, teknik ikatan yang digunakan akan menghasilkan kesan irama dan pergerakan. Ada tiga dekat situ prinsip yang kita gunakan iaitu kepelbagaian, kontra dan juga irama pergerakan. Okey eh, itu gambaran pertama. Okey, yang kedua, yang prinsip harmoni tu. Okey, penggayaan Motif yang berulang menimbulkan kesan harmoni yang menarik. Kita tahu uh, harmoni itu adalah ulangan corak yang sama. Jadi, ke, kebanyakan batik pun ada diulang corak yang sama. Jadi, kat situ uh, motif tersebut telah mengaplikasikan uh, prinsip harmoni. Okey, penggunaan rupa yang seimbang juga menimbulkan keindahan seni batik. Okey, kat situ juga ada keseimbangan, prinsip keseimbangan Maksudnya dia susun tu secara tersusun jadi ada keseimbangan Sama ada, uh, apa ni, imbangan simetri ataupun imbangan tidak simetri Okey, yang seterusnya uh, Kain batik tu, prinsip penegasan tu Okey, terdapat prinsip penegasan pada bahagian tertentu batik Contohnya, penegasan kain sarung terletak pada bahagian kepala kain Okay. penegasan apa dia? Ah ha, cikgu dah ulang banyak kali penegasan ni benda yang uh, diberi tumpuan ataupun fokus. Kalau kain batik tu biasanya uh, coraknya sama je kecuali ada satu bahagian di bahagian kepala tu dia berlainan. Jadi apabila kita tengok pada keseluruhan corak kain batik tu uh, kita akan fokus pada bahagian yang berlainan tu. Itu kita namakan penegasan. Okey. Seterusnya Uh, kain batik yang bawah tu yang prinsip irama pergerakan tu kita tengok jalinan pada batik lukis menimbulkan kesan irama dan pergerakan begitu juga dengan bahagian daun dan batang yang dilukis seakan-akan meliuk serta menjala jalinan ini mempamerkan kelembutan dan kehalusan seni batik okey kepelbagaian motif dan warna yang digunakan menghasilkan kesan yang menarik Okey, seterusnya kita tengok pada bahagian kain batik. Okey, uh, yang ni dah banyak kali dah kita buat latihan. Saya harap uh, pelajar boleh uh, kenal pastilah bahagian-bahagian sebab uh, kebiasaannya uh, kalau sebelum-sebelum ni uh, soalan bahagian kain ni memang selalu keluar. Jadi tolong elaklah. Okey. Yang pertama kita tengok kat situ eh. Dia ada lima bahagian. Yang pertama dia ada kepala kain, pengapit kepala kain, badan kain, gigi kain dan kaki kain. Okey, kepala kain uh, biasanya dia uh, corak yang uh, sedikit. Uh, kalau kita tengok pada hamparan tu dia lebih kurang satu uh, per tiga lah daripada kain batik tu adalah kepala kain. Biasanya dia guna corak uh, apa ni, Uh, pucuk rebung yang tiga segi-tiga segi tu. Yang biasa dia Okey. Pengapit kepala kain, dia berada di, di, kiri dan kanan kepala kain tu sendiri. Kalau tengok contoh tu, uh, yang menegak tu lah kiri dan kanan tu, itu kita namakan uh, pengapit kepala kain. Okey, badan kain yang bahagian yang paling besar lah. Uh, biasanya motif dan warnanya disesuaikan dengan motif uh, bahagian kepala dan pengapit kepala kain. Okey, gigi kain dan kaki kain berada di atas dan bawah. Tapi beza dia kaki kain uh, ada corak bunga-bunga lah yang uh, lain kat atas tu. Tapi kalau gigi yang paling paling atas dan paling bawah sekali itu gigi kain. Okey, cikgu harap uh, boleh alert eh dengan bahagian-bahagian ni. Tolong hafal tolong ingat. Okey, itu selesai untuk bahagian kain batik. Okey, kita tengok pula uh, motif batik. Motif ni corak lah. Okey, maksudnya corak kita tu kita bermotifkan apa, bersumber ilhamkan apa. Okey, untuk batik dia ada lima motif. Okey, yang pertama kita ada flora. Motif flora ni motif yang uh, sangat popular lah, sangat uh, banyak digunakan dalam penghasilan batik. Okey, uh, ada motif fauna. Geometri abstrak dan isen. Okey, kita akan pergi satu persatu. Okey, yang pertama kita tengok motif uh, flora. Rujuk buku teks anda, eh. Okey, terdapat pelbagai jenis motif batik yang menarik dan mengikut cara pengguna di Malaysia Motif yang sering digunakan berunsur flora, fauna, geometri dan abstrak. Motif-motif ini disusun secara uh, berdiri, kisi-kisi, uh, berjalur dan melintang dan menyerong. Okey, kalau tengok kat situ uh, ada contoh-contoh eh. Okey, unsur flora yang menjadi motif batik seperti bunga. Dia, selain daripada kita jangan had pada bunga eh, dia ada juga ranting, ada pucuk, putik, kuntum bunga. Itu semua dikategorikan sebagai motif flora. Okey, bo boleh tengok pada buku masing-masing. Okey, kalau tengok contoh yang pertama tu nombor satu, nama dia pucuk rebung eh. Okey, yang kedua daun Siti Fatimah, yang ketiga bunga teratai, keempat pohon ara, kelima bunga mawar dan keenam bunga telepok. Okey, itu motif flora bunga-bunga yang bunga-bunga, daun-daun, ranting, dahan. Okey, yang berkaitan dengan pokok lah. Okey, seterusnya motif fauna. Okey, motif fauna ni sebenarnya kalau dekat Malaysia kita jarang guna motif fauna eh. Uh, ada tetapi tak banyaklah. Okey. Jadi kita tengok situ unsur fauna terdiri daripada motif serangga dan haiwan. Contohnya macam burung, ayam, kupu-kupu, sayap burung, siput dan sebagainya. Okey, kalau tengok contoh yang pertama tu burung. Sebenarnya motif burung sendiri dia banyak. Rama-rama pun boleh banyak. Dia banyak corak lah. Kalau tengok yang ni dia bagi contoh sahaja. Okey, siput. Yang kelima siput tu eh menjala macam tu je. Okey, itu adalah uh, apa ni motif siput. Okey, seterusnya motif geometri. Okey, kita tahu kalau geometri ni dia lebih kepada uh, motif yang uh, apa ni bersudut lah. Uh, bulat, petak, tiga segi uh, yang ada sudut. Yang ni biasanya uh, terhasil bentuk-bentuk geometri yang disusun secara menegak ikut kreativiti lah ah situ ada contoh, boleh tengok eh. Boleh tengok dekat buku masing-masing. Okay, motif abstrak. Motif abstrak pula dia lebih kepada uh, olahan daripada motif flora dan fauna sendiri. Tapi dia olah secara bebas lah. Abstrak kita tahu benda yang bebas eh. Okay, seterusnya motif isen. Motif isen ni adalah motif kita kenali juga motif sebagai motif pengisian. ah biasanya dia kecil-kecil uh, lah biasanya kalau motif isen ni pada kain batik kain sarung uh, menghiasi di, di, latar belakang kain sarung tu ok eh ada contoh kat situ boleh tengok lah cantik sirapan cecek-cecek ok namanya memang agak unik tapi awak kena hafal lah kena ingat lah boleh bezakan eh antara satu sama lain ok selesai untuk motif batik kita terus kepada teknik batik teknik batik ni cara kita nak hasilkan batik menggunakan teknik apa? Kaedahnya macam mana? Okey, dia ada empat kat situ. Okey, yang pertama batik pelangi. Kita kenali juga batik pelangi ni batik ikat dan celup. Sebab proses dia, kita kena ikat dan kita kena celup. Ha, Okey, yang kedua batik lukis. Juga dikenali sebagai batik canteng. Sebab uh, batik lukis ni dia menggunakan peralatan canteng untuk melukis motif tu. Okey, yang ketiga kita ada batik blok ataupun kita kenali juga sebagai batik chop ataupun batik terap. Okey, yang last kali batik screen. Kita akan pergi satu persatu eh. Okey, batik pelangi. Batik pelangi ni adalah batik yang tertua di Malaysia yang diperkenalkan oleh Minah Pelangi dari Terengganu dan Haji Cik Su dari Kelantan. Kita sedia maklum uh, batik ni sangat popular di dua negeri ni, Terengganu dan Kelantan. Sebab tu peloponya pun uh, apa ni, adi guru dia pun uh, berasal dari Terengganu dan Kelantan. Untuk craft, pelajar kena tahu eh, orang yang sangat mahir uh, dalam sesuatu craft tu kita kenali sebagai adi guru. Okey. Seterusnya tidak menggunakan batik pelangi tidak menggunakan lilin. Tidak menggunakan lilin. Dia hanya menggunakan teknik ikat dan celup. Ikat macam mana kain tu? Secara simpulan, uh, ikatan, lipatan ataupun jahitan. Asalkan dia uh, diikat lah. Okey. pewarna yang digunakan sama ada ada dua kat situ, remazol ataupun naptol. remazol ni, uh, bila kita guna remazol, kita perlu uh, melalui proses mematikan warna. Tapi kalau kita guna lagi satu pewarna, uh, iaitu naptol, kita tak perlu uh, melalui proses mematikan warna lah sebab dia tidak melunturkan warna tersebut. Okey. Itu batik pelangi. Kita tengok pada alat dan bahan dalam proses batik pelangi. Okey, untuk batik pelangi ni, dia punya bahan paling simple lah, paling mudah. Sebab tu kalau kita di sekolah, kita berpeluang untuk buat aktiviti, cikgu lebih suka kita uh, adakan uh, batik pelangi, kita buat batik pelangi. Sebab prosesnya sangat ringkas dan senang lah. Okey, yang pertama mesti ada kain kapas ataupun kain putih lah. Okey, kena ingat kain kapas, kain putih ni sebelum kita Uh, melukis motif kita perlu basuh terlebih dahulu sebab untuk kita hilangkan kanji pada kain tersebut bila uh, kanji itu hilang uh, proses nak uh, mewarna tu senang sebab kain tu dah dalam keadaan lembut. Okey, yang kedua perlu ada tali, benang ataupun getah untuk mengikat kain tadilah ikut uh, kreativiti kreativiti kita. Okey, yang ketiga kena ada pewarna. Yang keempat, sodium silikat. Ini adalah uh, alat untuk mematikan warna. Bahan yang kita gunakan untuk uh, mematikan warna. Nama dia sodium silikat. Tolong ingat, sodium silikat untuk matikan warna batik. Okay. Dan yang terakhir, kena ada berus, guli dan pisau. Berus tu untuk kita warna pada bahagian-bahagian yang kita ikat tu. Ha, kalau bahagian lain kita celup warna Tapi kebahagiaan bahagian yang tikat yang uh, tersorok sikit tu kita pakai barus lah Okay, guli ataupun batu kita gunakan untuk uh, uh, Orang kata ikatan kita tu kemas lah, kemas Selain daripada tu kalau kita guna batu uh, Kesan uh, tekstur batu tu sendiri akan uh, memberi kesan pada uh, Apa ni, corak yang akan terhasil ha, Dia punya jalinan-jalinan pada batu tu Okay, dan juga pisau-pisau untuk kita buka ikatan tadilah selepas uh, siap. Okay, itu antara alat dan bahan yang digunakan untuk batik pelangi. Kita tengok proses dia pula. Okay, proses penghasilan. Okay, yang pertama, guli atau batu dimasukkan dalam kain dan diikat dengan tali getah. <coughs> yang kedua, sediakan bahan pewarna untuk mewarna kain. Okay, yang ketiga, kain diwarnakan secara celupan atau menggunakan berus pada bahagian yang diikat. Okey, yang keempat, kain diwarnakan dengan beberapa warna untuk mendapatkan corak pelangi. Cikgu dah bagi tahu tadi, biasanya batik pelangi kita guna warna yang pelbagai. Okey, yang kelima, setelah kering buka ikatan kain dan rendam di dalam sodium silikat untuk matikan warna. Sodium silikat ni dia punya sifat dia, dia punya dia punya ni uh, macam cecair yang likat eh pekat. Sama ada kita boleh rendam ataupun kita sapu pada kain tersebut terpulang. Okey, biasanya kita akan biarkan selama beberapa jam lah supaya uh, dia menyerap ke dalam kain uh, batik kita tadi. Okey, selepas tu kita cuci kain dengan bersih untuk hilangkan kesan sodium silikat tadi dan juga hilangkan lebihan-lebihan warna. Lebihan -lebihan warna. Okey, yang ketujuh, keringkan kain di tempat yang teduh. Untuk batik kita tak jemur uh, pada di bawah matahari teruslah kita uh, keringkan di bawah uh, ikut suhu bilik. Uh, di bawah teduhan biar berteduh. Okey eh. Kalau tidak nanti uh, memberi kesan kepada uh, warna kain itu sendirilah. Okey dan yang terakhir uh, hasil batik pelangi siap. Itu sahaja proses penghasilannya. Okey kita masuk teknik yang kedua. Teknik batik lukis. Ini uh, adalah teknik yang sangat Uh, popular lah popular dan juga diminati oleh pengguna melalui kombinasi motif tradisional dan juga eh uh, kontemporari. Selain daripada itu, kenapa uh, batik lukis ni menjadi uh, apa ni permit, mendapat permintaan yang tinggi? Kerana uh, batik lukis ni dia uh, ianya lebih eksklusif eh. Kenapa eksklusif? Sebab dia dihasilkan uh, orang kata guna tangan dan hasilnya biasanya Uh, dia punya corak tu special edition lah. Uh, maksud kat situ, um, biasanya uh, satu corak tu, dia ada satu corak, dia tengok lah. Satu corak tu hanya satu je dia buat. Uh, harga dia pun sangatlah Uh, boleh tahan lah sangat mahal berbanding yang lain sebab dia orang kata special punya corak. Uh, okay Okey. Kaedah penghasilannya menggunakan canting yang diisi lilin cair untuk melakar corak di atas kain. Seterusnya corak di warnakan. Okey. Alat dan bahan yang digunakan uh, sama macam tadi juga. Kita perlukan kain kapas, kain putih ataupun kain sutera. Okey, tapi beza dia dia ada pemidang. Pemidang ni adalah uh, meja yang tanpa pelapik lah, yang panjang. Uh, macam bingkai kayu gitu. Lepas untuk kita regangkan kain yang kita nak uh, lukis corak tadi. Okey, Lepas tu canting. Canting ni alat untuk kita isi lilin cair untuk kita lukis motif di atas kain tu lah. Okey. Yang keempat kita ada soda ash. Ah, ha, ini yang baru. Tadi tak ada kan soda ash. Okey. Ini soda ash apa dia punya fungsi? Soda ash ni adalah untuk tanggalkan lilin pada kain. Okey. Patutlah yang tadi batik pelangi tak ada soda ash sebab batik pelangi kita tak guna uh, lilin. Okey. Uh, seterusnya damar dan lilin, uh, damar dan lilin ni uh, kita cairkanlah. Okey, kita terpaksa masukkan damar dalam lilin supaya uh, lilin kita ni uh, tidak mudah patah dan memudahkan juga proses untuk mencanting. Itu fungsi damar dalam lilin. Tapi kalau ikut sekarang ni dah ada lilin yang siap dicampur dengan damar jadi kita sekadar hanya cairkan tapi kalau kita ada lilin putih kita terpaksa tambah dengan damar juga okay. Okay, seterusnya sodium silikat sama macam tadi untuk matikan warna lepas tu kena ada dapur dan periuk untuk kita uh, cairkan lilin ada pewarna remazol dan ada berus serta span. Berus untuk kita warnakan corak-corak motif. Span biasanya kita guna untuk kita warnakan latar belakang yang uh, kawasan yang besar lah. Uh, itu alat bahan untuk batik lukis. Okey, proses dia yang pertama kain dipasang pada pemidang dan diregangkan. Pastikan kain tu uh, memang regang lah supaya Uh, proses melukis, mencanting dan juga mewarna uh, berjalan dengan lancar. Okey, yang pertama regangkan lepas tu kita lakar corak menggunakan pensel terlebih dahulu sebelum kita a uh, canting menggunakan lilin. Okey, yang kedua, panaskan lilin, sediakan canting mengikut saiz. ikut saiz eh. Dia ada banyak saiz canting ni. Dia ada lubang yang Kecil ada lubang yang besar. Dia bergantung kepada corak dan juga jenis kain yang kita gunakan. Kalau corak tu besar, kita boleh guna canting yang uh, lubang dia besar. Tapi kalau corak dia kecil-kecil rapat-rapat, -kecil, uh, kita kena guna canting yang lubangnya halus supaya tidak uh, apa ni merebak merata lah. Uh. Okey, yang ketiga mulakan proses mencanting ikut lakaran pada kain pastikan garisan dicantum dengan kemas. Maksudnya lilin tu kena tercantum elok supaya war, bila kita mewarna warnanya tidak terkeluar. Fungsi fungsi uh, lilin tu sendiri dia untuk uh, apa ni? Uh, membezakan warna dengan warnalah. Ah uh, tak nak bagi bercampur eh. Okey, yang keempat warnakan corak mengikut warna pilihan serta kreativiti pencanting Yang kelima dah siap warna semua. Okey, kita rendam dalam larutan sodium silikat untuk matikan warna. Sama macam tadi juga. Uh, beberapa jam kita rendam. Lepas tu kita cuci dengan air bersih untuk hilang hilangkan kesan sodium dan juga lebihan warna. Okey, selepas daripada tu dah siap uh, basuh cuci semua, kita kena rebus kain tadi uh, dengan air panas yang dicampur dengan soda ash. Untuk apa? untuk tanggalkan lilin pada kain. Bila lilin tertanggal, uh, kain tu dia akan, uh, kawasan yang kita uh, letak lilin tu, dia akan jadi warna putih lah. Uh, tinggal warna putih kat situ. Uh, jadi nampak dia punya line-line dia lah kat situ. Okey dan last sekali, hasil batik cantik siap. Itu proses untuk batik lukis. Cikgu harap semua jelas eh boleh uh, rujuk buku lah ha, takut kan dengar cikgu bercerita secara teori ni takut tak boleh nak imagine so rujuk buku sekali okay kita pergi pada batik yang ketiga batik blok okay batik blok ni dihasilkan menggunakan menggunakan blok atau sarang blok ni alat corak iaitu kita kita uh, kita uh, apa ni buat dalam bentuk blok ataupun sarang Biasanya kita guna besi atau tembaga. Kayu pada zaman sekarang kayu kita dah tak guna dah. Biasanya uh, blok ni terdiri daripada uh, dibuat diperbuat daripada besi ataupun tembaga lah. Lagi elok dia punya uh, blok tu. Okay. Uh, kini blok yang dihasilkan lebih kemas, lebih halus dan nilai seninya. tinggi nilai seninya. Sorry. Okay, batik blok melibatkan penggunaan meja terap, yang diperbuat daripada uh, kayu atau logam yang diisi span. Fungsi span ni adalah untuk menyerap dan menakung air. Dan dialas dengan plastik. Okey, meja terap tu kita kena letak span yang kita dah basahkan dengan air. Baru kita alaskan dengan uh, plastik. Dan kita letak kain yang kita nak chop tadi. Okey, fungsi uh, span tu sendiri basah supaya bila kita uh, chop lilin panas... Uh, pada kain uh, Lilin tu dia cepat uh, mengeras uh, Sebab span tadi sejuk kan Jadi dia untuk uh, mempercepatkan proses uh, Lilin tu sejuk lah Itu fungsi span yang uh, berisi air tu eh. okay. Alat dan bahan yang digunakan untuk batik blok uh, Sama juga macam tadi kain Kena ada kain kapas put, Kain putih atau kain sutera Okey, yang kedua, yang ni paling utamalah kena ada blok ataupun sarang. Uh, motif yang kita nak cop tu kena ada meja terap, kena ada soda ash, damar dan lilin, sodium silikat, dapur dan kuali leper. Kenapa kuali leper? Sebab kita nak celup uh, blok tu. Jadi uh, kalau kita guna periuk yang uh, kecil yang nanti tak muat blok tu sebab tu kena guna kuali yang leper. Okey, kena ada pewarna, berus dan span dan juga nebeng. Nebeng ni adalah uh, tempat untuk uh, menutup uh, dapur kita lah uh, supaya apa ni uh, lilin tadi tak terpercik keluar. Okey. Proses batik blok. Okey, yang pertama kain dibentang di atas permukaan meja terap. Okey, pastikan campuran lilin dipanaskan sehingga cair. Okey, permukaan blok dicelup ke dalam lilin panas kemudian dicap ke atas permukaan kain. Okey. Kemudian dah siap cop lah uh, ke kita angkat kain dari meja terap, kita regangkan pada pemidang. Bila kita nak buat proses mewarna, kain mesti bawa ke pemidang dan diregangkan eh. Tak boleh nak warna di atas meja terap tadi. Sebab kain mesti dalam keadaan yang uh, tergantung macam itulah okay, okay, yang kelima, uh, sapu warna pada kain menggunakan span atau berus. Selesai, kain dibiarkan kering pada suhu bilik. Okay, kemudian, celup kain ke dalam sodium silikat untuk matikan warna. Okay, sama macam batik lukis juga, rebus dengan air panas yang dicampur soda ash untuk tanggalkan lilin. Okay, lepas tu jemur dan hasil batik blok siap. Okay. Selesai untuk batik blok. Ah, uh, cikgu harap faham eh. Kalau tak faham, tolong tengok buku balik proses dia. Dia lebih kurang je antara satu sama lain dengan batik lukis cuma bezanya di awal dia dia terap uh, corak menggunakan meja terap dan juga blok atau sarang. Okey, yang terakhir. Teknik yang terakhir batik screen. Okey. Batik screen ni dia sedikit complicated tapi kalau kita tengok ataupun uh, kita dah pernah buat cetakan dia lebih kurang saja dengan cetakan sutra saring. Ah, uh, tapi a uh, beza dia kalau cetakan kita guna pewarna tapi untuk uh, batik screen ni uh, masa mencetak tu kita guna lilik sejuk. Okey tengok dia punya huraian. Okey, berbeza dengan batik lain kerana tidak menggunakan lilin panas tetapi menggunakan lilin sejuk dan skrin saring sutera untuk memindahkan motif pada kain. Cara dedah imej pada cahaya. Itu teknik yang dia gunakan eh. Okey. Uh, kalau yang blok dengan lukis tadi diguna lilin panas, Dicaikan, lah atas dapur tapi kalau yang skrin ni dia gunakan lilin sejuk. Okey. Teknik ini dapat menghasilkan imej yang sekata, berulang kali dan ianya mudah, menarik dan menjimatkan masa. Okey, alat dan bahan yang digunakan kita kena ada kain macam biasa. Okey, lepas tu kita kena ada skrin sutra saring. Skrin sutra saring ni apa? Skrin uh, sutra saring ni adalah Hmm, pemidang kayu Pemidang kayu yang dialas uh, Diregangkan dengan kain organdi Kain organdi ni kain yang nipis lah Kain yang nipis eh Bila kita tengok yang jarang Yang kita tengok pun dia uh, boleh nampak lah Okay Lepas tu kena ada light box Dan span Meja, meja lampu macam dekat bilik uh, PSV tu uh, Lebih kurang macam tu Kena ada meja lampu Maksudnya kotak di dalam kotak tu Kena ada lampu eh Uh, yang dipancarkan lampu lah. Okey, uh, soda ash, sodium silikat, lepas tu sekuci. Sekuci boleh rujuk pada buku teks eh, uh, macam mana alatnya. Okey, dia uh, kayu yang ada apa ni getah kat bawah tu yang berfungsi untuk uh, meratakan lilin. Okey eh. Lepas tu kena ada lilin sejuk, pewarna, berus, span. Uh, ini yang uh, tak digunakan dalam batik lain eh. Uh, perlu ada emulsion Ilma Shibota dan juga foto Imal dan juga table glue. Okey, kita tengok dia punya proses supaya lebih jelas. Okey, yang pertama motif dihasilkan dalam bentuk digital dan dicetak pada kertas. Maksudnya kita print corak yang kita nak hasilkan pada kain batik kita. Okey, sediakan pemidang skrin. Pemidang skrin tadi yang ada kain organdi itu perlu disapu dengan foto emulsi. Dan keringkan. Ini untuk proses kita pindahkan corak dari kertas tadi. Kepada uh, skrin pemidang tu. Kena letak foto emulsi. Foto emulsi ni cecair yang berwarna ungu. Uh, yang bertindak untuk uh, menghasilkan corak lah. Bila kita dedah kepada cahaya. Uh, teknik uh, dedah cahaya tadi. Okay, yang ketiga. Kertas uh, ber, uh, bercetak motif. Dibentang di atas lightbox. Okey, meja yang ber, yang ada kaca, kita letakkan uh, kertas yang kita print tadi. Okey, lepas tu kita sapu kertas tu terlebih dahulu dengan minyak tanah eh supaya kesan dia lebih luxina. <coughs> Okey, cikgu ulang balik. Uh, kertas pemidang tadi, eh kertas uh, yang kita print tadi, kita letak di atas a uh, Lightbox yang kita nak buat lah Ok, letak di atas cermin tu Lepas tu uh, Kita letakkan uh, Pemidang tadi Di atas kertas tu Bila kita letak, kita mampatkan Menggunakan uh, spine Supaya uh, rapat lah Ok, dah letak spine Kita tutup uh, kawasan lightbox tu Uh, dengan uh, papan lapis supaya cahaya tak masuk ke dalam kotak tu. Okey eh? Boleh rujuk pada buku uh, sekiranya tak jelas. Okey eh? Okey seterusnya Selesai, kita biarkan beberapa minit lah uh, corak tadi uh, didedahkan pada lampu. Uh, selesai tu, uh, kita cuci, kita keluarkan, kita ambil skrin yang uh, yang ada pemidang tadi. Yang kita letak uh, foto emasi tadi, kita uh, cuci. Biasanya kita cuci, kita gunakan air yang laju lah supaya uh, foto imasi tadi dia akan uh, yang tinggal dekat pemidang tu hanyalah corak yang dah didedahkan, corak yang kita transfer daripada kertas kepada uh, pemidang. Okay, eh? selepas tu uh, atas meja kita sapukan dengan gam supaya kita nak lekatkan. Uh, kain kita sebelum proses mencetak, Okey, dah dah regang di, uh, di atas meja. Kita letakkan skrin yang dah bercorak tadi di atas kain. Lepas tu kita letak uh, lilin cair dan kita tarik dengan sekuji. Biar corak tu rata, eh? Okey, seterusnya uh, dah siap semua cetak. Okey, selesai cetak uh, kita uh, tanggalkan kain atas meja tadi. Lepas tu kita regangkan pada uh, pemidang lah. P uh, sorry, uh, pada pemidang kayu untuk proses mewarna sama macam proses batik blok tadi. Okey, selep selepas tu selesai mewarna uh, kain dibiarkan kering. Lepas tu kita uh, apa ni buat proses yang sama macam batik blok dan juga batik lukis tadi iaitu sapu soda, biarkan dan cuci, lepas tu rebus dengan soda ash. Okey, lepas tu jemur pada uh, suhu bilik. Last a uh, siaplah uh, kita punya batik screen. Okey, seterusnya uh, kita tengok Uh, contoh produk seni batik eh uh, kalau ikutkan uh, sekarang ni fungsi uh, seni batik ni dah dipelbagaikan bukan sekadar uh, untuk pakaian atau fashion semata-mata uh, batik telah di orang kata dia punya fungsi dah dipelbagai pelbagaikan lah pada zaman sekarang ni. kalau tengok contoh tu, ada yang dijadikan sebagai cadar, sarung bantal, beg, kasut, alas meja, kes lain daripada uh, di, dijadikan baju lah. Uh, usaha kerajaan juga kalau kita tengok sekarang ni, kalau uh, untuk maklumat semualah, uh, bagi penjawat awam, uh, perlu wajib pakai uh, baju batik setiap hari. Kamis ini adalah usaha kerajaan untuk memartabatkan a uh, craft batik di negara kita lah supaya craft uh, batik ni sentiasa diingati ataupun di diletakkan sebagai apa ni lah pada uh, generasi akan datang Maksud generasi akan datang akan kenali apa itu craft uh, batik okey uh, jadi itu sahaja untuk tajuk batik. Cikgu harap uh, semua lah. Okay, kalau ada apa-apa persoalan, tak faham, tak jelas, um, boleh PM cikgu ataupun uh, boleh je apa ni tanya dalam grup Telegram eh. Okay. Sebagai aktiviti uh, untuk hari ni, uh, cikgu minta uh, pelajar rujuk buku teks muka serat 168. Okey, jawab soalan subjektif eh. 168. Okey, jawab soalan uh, subjektif. Nombor 1 sehingga 10. Okey, buat dalam kertas kajang. Lepas tu simpankan dalam uh, file fail masing-masing lah. Okey, kalau tengok situ dia punya soalan. Yang pertama... Uh, senaraikan motif-motif batik mengikut kategori. Kategori maksudnya dia ada dari kategori Flora, fauna. Okey, namakan eh. Senaraikan motif-motif batik. Okey, yang kedua, semuanya adalah buku teks. Okey, yang kedua, terdapat pelbagai jenis batik. Jelaskan jenis-jenis batik tersebut. Okey, jelaskan. Batik pelangi tu apa? Batik, uh, apa ni? Batik blok apa? Batik lukis apa? Batik skrin apa? Okey, yang ketiga... Motif isen merupakan salah satu jenis motif batik dalam eh, motif dalam seni batik. Apakah kegunaan motif isen tersebut? Nyatakan contoh motif isen. Sama juga ada dalam buku Rujuk balik. Cikgu dah bagi tahu tadi. Okey, yang keempat, bagaimana sesuatu motif menjadi tarikan dalam penghasilan kain batik? Ha, ah, cuba fikir eh. Okey, yang kelima, proses penghasilan batik adalah berbeza mengikut jenis batik bandingkan proses penghasilan batik pelangi dengan batik skrin. Okey, awak kena uh, cari perbezaan kat situ. Antara dua, batik pelangi dan juga batik skrin. Apa beza dia eh, dalam proses penghasilan? Okey, yang keenam, proses penghasilan batik pelangi tidak menggunakan campuran lilin. Jelaskan. Ha, kenapa itu guna kena lilin? Bagi tahu. Cikgu dah terangkan tadi kan? Okey, tujuh, Apakah yang berlaku sekiranya sodium silikat tidak digunakan dalam proses penghasilan batik canting? Jelaskan Apa fungsi sodium tadi cikgu cakap? Ha, kalau tak guna sodium, apa yang berlaku? Cuba jelaskan kat sini eh. Okey, seterusnya Apakah kegunaan uh, batik selain dijadikan sebagai uh, pakaian? Baru cikgu terang tadi Okey, sembilan Apakah saingan yang dihadapi oleh batik Malaysia? Ha, Rasa-rasanya apa dia? Cuba fikir uh, apa jawapan yang sesuai kat situ. Saingan ni uh, maksudnya uh, okay, kalau kita nak jual tu mungkin orang lebih memilih benda uh, yang lain. Uh, kena apa dia? Apa dia yang uh, menjadi pesaing tu. Okay, Last kali Uh, ini lebih kepada soalan uh, cadangan maksudnya awak kena fikir eh, bagaimanakah kita dapat mengangkat batik ke peringkat antarabangsa berikan cadangan anda ini soal soalan kebat awak kena fikir macam mana kita nak bawa batik kita ni ke peringkat keluar luar negara uh, apa cadangan awak ok, okay cuba jawab uh, kalau dah siap uh, boleh hantar kat cikgu snap gambar dan simpan dalam uh, file masing-masing lah kalau tak faham pun boleh PM cikgu. Saya rasa itu sahaja untuk hari ini. Uh, kita jumpa lagi uh, next class. Okay, terima kasih semua. Uh, Assalamualaikum.